keluar Ustaz. Ha, ah, tak keluar. Ha, okey okey okey. <laughs> ya. Yeah. Okay, insyaallah a uh, auzubillahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim insyaallah malam ni kita bersama ustaz Ridha Kasim uh, dapat meluangkan masa kita walaupun di menunggu anak di hospital Ustaz. Okey Ustaz, boleh mula insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi samial alim minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'in Ala umuri dunya wa din أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. الحمد لله. kita ucap syukur pada Allah subhanahu wa taala pada malam ini kita dapat bertemu dalam rancangan kuliah kita. Dan insya-Allah pada malam ini seperti biasa saya membawa pelajaran tafsir dan kita khususkan tentang uh, kisah sulanbiya ataupun kisah-kisah para nabi alaihi wassalam. Pada malam ini kita mengambil uh, kisah Nabi Idris alaihi salam sebagai tajuk perbincangan kita. Mudah-mudahan daripada kisah Nabi Idris ini kita akan dapat pengajaran yang terbaik insyaallah. Kisah Nabi Idris alaihisalam di dalam Al-Quran tidak banyak. Dan sebenarnya tidak ada pengkisahan langsung tentang Nabi Idris di dalam Al-Quranul Al Karim. Kalau kita tengok kisah Nabi Musa dalam Al-Quran syarat dengan kisah-kisah Nabi Musa AS. Nabi Ibrahim dalam Al-Quran syarat dengan kisah-kisah Nabi Ibrahim AS. Begitu juga dengan beberapa orang Nabi-Nabi Bani Israel yang lain. Adapun Nabi Idris alaihissalam tidak ada pengkisahan tentang beliau di dalam Al-Quranul Karim. Yang ada tentang Nabi Idris AS ialah namanya disebut di kalangan para-para Nabi yang diutus oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepada manusia dan alam jagat. Kita boleh lihat dalam surah Al-Anbiya ayat 85 dan juga 86 di sana ada Allah Ta'ala menyebut nama Nabi Idris AS. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Ismaila wa Idrisa wa Dhal Kifl. Kullum minas sabirin. Wa adakhalnahum fi rahmatina. Innahum minas salihin. Sadaqallahul azim. Apa maksudnya? Wa Ismaila dan Nabi Ismail. Kalau kita baca dalam al-Quran Allah Taala sebut Ismail ini dengan baris atas. Wa Ismaila. Satu perkara yang pelik. Biasanya kalau dalam bahasa Arab ini apabila datang kalimah isim di permulaan kalam dia akan berbaris depan. Kerana dia biasa jadi mubtada. Kalau dalam grammar Arab, kalimah isim yang duduk di permulaan kalam, dia akan jadi muktada. Bila muktada, dia mesti baris depan. Sepatutnya dibaca wa ismailu. Tetapi di sini, Allah menghidangkan kepada kita perkataan Ismail ini dibariskan dengan baris atas. Ismailah. Sebab itu para ulama tafsir mentakdirkan ataupun mengandaikan ada satu kalimah lain yang telah hilang yang mana kalimat itu kita datangkan. Begitulah bahasa Arab. Begitulah bahasa Arab tuan-tuan. Ya. Ah ha, kerana bahasa Arab ini kalaulah tidak ada perkataan yang hilang, ya itu bukan bahasa Arab. kadang-kadang ha, Allah Taala saja hilangkan supaya kita mencarinya. Dan ada kaedah-kaedah dan ilmu-ilmu untuk mencari kalimat yang hilang itu. Jadi Ismaila ini dibariskan dengan baris atas kerana dia jadi maf'ulun bi. Ha, apa itu maf'ulun bi? Maf'ulun bi ini ialah uh, tempat di mana jatuhnya perbuatan. Ali memukul Ahmad. Ahmad itu maf'ulun bi. Ha kerana perbuatan pukul jatuh ke atas Ahmad. Jadi maf'ulun bi ini orang yang kena pukul itu dia mesti berbaris atas. Jadi Ismaila ini dia ialah maf'ulun bi. Jadi apa kalimah yang telah hilang? Kalimah yang telah hilang ialah kalimah uzkur. Hendaklah engkau sebut. Jadi bermakna dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala memerintahkan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya menyebut tentang kisah Nabi Ismail alaihissalam. Karena Nabi Ismail ini nanti kita tengok dia daripada kalangan orang-orang yang soleh wa ha, idrisa selepas Allah Taala perintah nabi kita menyebut tentang Ismail diperintahkan kita diperintahkan juga nabi kita menyebut tentang kisah Idrisa. wa ismaila wa idrisa wa dzulkifl dan begitu juga tentang nabi dzulkifl tiga orang nabi ini Allah Taala perintahkan nabi kita supaya beritahu kepada umat manusia bahawa di sana ada tiga orang nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu Ismail, Idris dan Dhul-Kifl. Kullum minas sabirin. Kesemua mereka itu adalah daripada kalangan orang-orang yang sabar. Jadi Allah Subhanahu wa taala memberitahu kepada kita bahawa Nabi Ismail, Nabi Idris, Nabi Dhul-Kifl. ini adalah daripada kalangan orang-orang yang sabar. Walaupun tidak disebutkan kisah-kisah mereka. Ujian-ujian yang mereka hadapi. Tetapi kita dapat mengandaikan. Bahawa para nabi, para ambia mereka itu adalah orang yang paling banyak menerima ujian daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Walaupun tidak dikisahkan kepada kita. Kisah Nabi Zulkifl dalam Al-Quran tidak ada. Kisah Nabi Idris dalam Al-Quran tidak disebut. Cuma disebutkan namanya saja. Tetapi Allah Ta'ala memberitahu kepada kita. Kullum minas sabirin. Semua mereka itu daripada kalangan orang-orang yang sabar. Siapa kullu ini? Siapa semua di situ? Semua di situ dalam ayat ini ialah Ismail, Idris dan juga Zulkifal. Jadi kita sebagai orang yang beriman kepada Allah. Beriman kepada kebenaran Al-Quran. Kita meyakini bahawa ketiga-tiga Nabi ini adalah daripada kalangan orang-orang yang sabar walaupun tidak disebut kisah ujian-ujian yang mereka hadapi. Dan kita yakin para ambia mereka itu adalah orang-orang yang telah menerima ujian-ujian yang begitu hebat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mana ada nabi yang tidak menerima ujian daripada Allah? Kalau kita tengok kisah Nabi Yusuf alaihissalam, sekalipun di hujungnya Nabi Yusuf ini menjadi seorang pemimpin besar, menjadi seorang Uh, pemimpin besar menteri yang berjaya dalam kerajaan negeri Mesir tetapi kalau kita tengok kisah Nabi Yusuf daripada kecil dia berdepan dengan ujian-ujian yang cukup besar bermula dengan ia dicampakkan oleh abang-abang kandungnya yang cemburu dengan beliau ke dalam perigi kemudian dijual di pasar-pasar hamba bayangkan tuan-tuan seorang yang soleh seorang yang mulia dijual di pasar hamba kemudian diuji dia dengan gangguan daripada seorang isteri menteri yang cukup cantik yang cukup kaya tetapi Nabi Nabi Yusuf AS berjaya melepasi ujian godaan wanita tersebut kemudian ber, Nabi Yusuf berdepan dengan ujian dipenjarakan lihat walaupun Nabi, Nabi Yusuf diceritakan dalam Al-Quran menjadi menteri yang sangat berjaya tetapi di permulaan hidupnya bermula dengan ujian-ujian yang sangat berat. Kita melihat lagi ya, kisah Nabi Sulaiman AS. Walaupun kisah Nabi Sulaiman ini tuan-tuan tidak disebut uh, tentang kisah kesusahan yang beliau hadapi. Tetapi Nabi Sulaiman berdepan dengan ujian yang besar juga. Ujian apa? Ujian memimpin negara yang cukup besar. Ya, ujian kepimpinan, ujian memiliki harta yang banyak, ujian memiliki kuasa yang besar, itu juga ujian. Bukan semua orang mampu menjadi insan yang bertakwa, mempertahankan ketakwaannya, mempertahankan kewarakannya apabila kuasa berada di tangannya. Bukan semua orang mampu Berapa ramai orang yang sebelum dia berkuasa, kita lihat dia seorang yang warak. Berapa ramai orang yang sebelum berkuasa kita lihat dia orang yang berpegang kepada Islam. Tetapi bila Allah uji dia dengan sedikit kuasa, kita telah melihat bagaimana porak-perandanya agama dalam dirinya. Kalau dulu dia mengatakan bahawa yang itu haram, apabila dia mendapat kuasa tiba-tiba yang haram menjadi halal. Kalau dulu dia menentang perkara-perkara mungkar, apabila dia mendapat kuasa perkara-perkara mungkar, ditutupkan matanya, buat-buat tak tahu saja. Nabi Sulaiman AS, walaupun tidak disebut dalam Al-Quran tentang kisah-kisah kesusahannya, tetapi beliau diuji dengan kekuasaan. Dia uji dengan kuasa dengan kuasa itu sedikit pun tidak menggoyangkan keimanan beliau untuk terus taat kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, begitulah Nabi Idris alaihi salam. Walaupun tidak disebut dalam Al-Quran tentang kisah-kisah uh, ujian yang beliau hadapi, tetapi Allah kata kullun minas sabirin semua mereka daripada kalangan orang-orang yang sabar. Wa adakhalna hum fi rahmatina. Dan Allah sebut lagi tentang Nabi Idris ini. Keismewaannya apa dia? Kami masukkan mereka itu di dalam rahmat kami. Jadi Nabi Idris, Nabi Ismail, Nabi Zulkifl. Dalam ayat Al-Anbiya 85 dan 86 ini. Allah memberitahu kepada kita bahawa Allah telah memasukkan mereka ke dalam rahmat kasih sayang Allah subhanahu wa ta'ala. Ini kehebatan mereka innahum minas solihin dan mereka itu daripada kalangan orang-orang yang soleh. Jadi ini tiga sifat Allah Taala sebut tentang Nabi Idris, Ismail dan Zulkifl, ya, bahawa mereka itu daripada kalangan orang yang sabar. Kalangan orang-orang yang soleh. Jadi tuan-tuan yang saya hormati sekalian. Allah Subhanahu wa taala dalam kisah Nabi Idris ini kalau kita tengok dalam surah Maryam dalam surah Maryam ada disenaraikan ya uh, apa ni kisah Nabi Idris alaihi salam ini sebelum itu sebelum kita kupas tentang Nabi Idris di dalam uh, surah Maryam ini mari kita lihat dulu tentang Nabi Idris ini. Apakah beliau ini daripada kalangan Nabi-Nabi Bani Israel ataupun macam mana? Ada pandangan ulama mengatakan bahawa Nabi Idris ini adalah Nabi yang kedua diutus oleh Allah selepas Nabi Adam. Ya, ha, Sebab itu kalau kalau anak-anak kita uh, membilang Nabi-Nabi yang diutuskan oleh Allah, mereka akan letak Nabi Idris itu Nabi yang kedua. Adam Idris Nuh. Jadi Nabi Idris itu ialah Nabi yang diutuskan antara Nabi Adam dan juga Nabi Nuh. Nabi Nuh, Nabi yang ketiga. Nabi Idris, Nabi yang kedua. Nabi Adam, Nabi yang pertama. Ini sebahagian ulama' kata begitu. Ya, Tetapi sebenarnya tidak ada dalil tentang perkara tersebut. Dan Sebagian para ulama pula mengatakan bahawa Nabi Idris ini ialah Nabi yang diutuskan oleh Allah daripada kalangan Nabi-Nabi Bani Israel. Sebab apa hujah mereka? Karena kalau dilihat kepada uh, karena kalau dilihat kepada ayat-ayat yang turun tentang Nabi Idris ini, sering Nabi Idris ini disebut dalam Al-Quran dalam senarai nabi-nabi Bani Israel alaihissalam. Apabila disebut nabi-nabi Bani Israel, Yakub, Ismail, Harun, Ibrahim, dan di sana adalah nama Nabi Idris alaihissalam. Di sini menunjukkan bahawa Nabi Idris itu adalah daripada kalangan nabi-nabi Bani Israel, bukan nabi yang kedua yang diutus oleh Allah selepas Nabi Nabi Adam alaihissalam. Tuan-tuan, kalau kita buka dalam surah Maryam. Ha, ini tuan-tuan kalau mengaji buat kisah sul Ambiak ini. Memang kena ada lah Quran depan mata. Ha, baru orang kata uh, pengajian itu lebih bermakna. Ha, ya? Kita pasang ikon kereta. Panas tak pasang ikon. Saya berada depan SJMC Shah uh, Alam Sumang Jaya. Ini, menunggu anak uh, balik bertugas. Haa. Jadi ni anak benda ada sebelah ni kita terus orang berkuliah. Habis kuliah baru kita start berjalan. Okay. Jadi kalau kita tengok dalam surah Maryam. Surah Maryam ini ialah salah satu surah yang ada dalam Al-Quran. Tuan-tuan. Dalam surah Maryam, satu perkara yang unik kalau kita lihat. Allah subhanahu wa ta'ala menerangkan dalam surah Maryam tentang uh, Nabi Ibrahim tentang Nabi Musa tentang Nabi Ismail dan ada diterangkan juga tentang Nabi Nabi Idris alaihi salam. Ah ya Ustaz suara suara termute ustaz Ustaz suara suara ustaz suara suara termute ustaz suara suara Tak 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 ada, tak ada lagi. Dah ada suara dah. ah, oh, baru ada sat, baru ada. Okey okay, ah, okay. okey. Okey. Okey okey. Okay. Dia minit dekat mana <laughs> tadi? Dekat mana tadi putusnya? Ada dua minit kat tadi. <laughs> oh gitu ya. Ah. ah, okey okey tak. Okey okey okey. Okay. Baik, kalau kita lihat dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala menerangkan kepada kita bahawa Nabi Idris itu minas sabirin. Wa adkhalna fi rahmatina innahum minas solihin. Nabi Idris ini Allah Taala terangkan kepada kita bahawa dia ada tiga sifat. Apa dia? Sabirin, sabar orangnya dan dia mendapat rahmat Allah dan dia daripada kalangan orang-orang yang soleh. Baik. Kalau dalam surah Maryam pula Allah Taala menerangkan tentang Nabi Musa alaihi salam dalam surah Maryam ayat 51. Wadkur fil kitab Musa innahu kana mukhlishan wa kana rasulan nabiyya. Hendaklah engkau sebut di dalam kitab tentang Nabi Musa. Sesungguhnya dia itu daripada kalangan orang yang ikhlas dan dia adalah seorang rasul dan nabi. Disebut dalam surah Maryam ayat 51 tentang sifat Nabi Musa. Dalam surah Maryam ayat 54 disebutkan tentang kisah Nabi Ismail. Wa dhkur fil kitab Ismail inna kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. kau sebut wahai Muhammad dalam kitab tentang Nabi Ismail. Dia itu adalah daripada kalangan orang yang benar janji. Dan dia seorang rasul dan Nabi. Tuan-tuan. Mengapa Allah Ta'ala men menyuruh Nabi kita menyebut tentang kisah-kisah Nabi ini? Mengapa? Apa sebabnya? Ya, selain daripada menyuruh kita supaya beriman hikmahnya di sini orang yang sasaran dakwah nabi kita pada zaman itu ialah tiga pertama orang nasar kedua orang yahudi ketiga ialah orang-orang arab musyrikin tiga ini ini sasaran utama dakwah nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Orang-orang Nasara, mereka beriman kepada Nabi Isa AS. Mereka beriman kepada Nabi Musa AS. Mereka beriman kepada Nabi Ibrahim AS. Jadi Allah Ta'ala perintahkan Nabi kita supaya sebut kepada mereka itu tentang kisah-kisah Nabi ini. Sebutkan kepada mereka bahawa Idris itu seorang Nabi yang soleh. Idris itu seorang Nabi yang mendapat rahmat Allah. Idris itu daripada kalangan Nabi yang sangat sabar. Sebutkan kepada mereka. Kepada Yahudi, kepada Nasara, kepada Musyrikin. Sebab apa? Sebab mereka itu juga beriman kepada Nabi-Nabi ini. Jadi bila mereka beriman kepada Nabi-Nabi ini, tiba-tiba Nabi Muhammad SAW diperintahkan oleh Allah. Sanjung Nabi-Nabi ini. Jadi orang-orang Nasara dan Yahudi terkejut. Hei. Muhammad yang kita dustakan mereka menyanjung nabi-nabi yang kita imani orang ibrahim orang-orang yahudi nasoro beriman kepada kenabian nabi ibrahim nasoro yahudi mereka beriman kepada kenabian nabi idris nasoro yahudi mereka beriman kepada kenabian nabi musa tiba-tiba muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mereka keji yang mereka hina menyanjung tinggi nabi-nabi yang mereka imani khususnya nabi isa alaihi salam dan nabi kita pula mampu untuk menyebut kisah nabi-nabi ini dengan dengan detail dan sempurna. Apa tujuannya? Tujuannya ialah untuk menarik perhatian Yahudi, Nasara dan musyrikin pada ketika itu tentang ke kenabian dan kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah mereka kenali sebagai seorang rasul yang tidak pandai membaca Muhammad SAW mereka kenali bahawa seorang rasul yang tidak pandai membaca. Bila dia tidak pandai membaca, dia tak boleh baca Injil. Dia tidak boleh baca Taurah. Macam mana dia boleh sebut tentang nabi-nabi yang disebut dalam Injil dan Taurah. Dan memuji nabi-nabi itu. Bagaimana dia dapat maklumat-maklumat ini. Sedangkan dia tidak boleh membaca kitab Taurah. Sedangkan dia tidak boleh membaca kitab Injil yang pada waktu itu. Hanya ditulis dalam bahasa-bahasa yang bukan Arab. Bagaimana Muhammad boleh tahu? Jadi mereka akan terfikir. Tak mungkin dia boleh tahu kisah ini. Melainkan ini mesti diberitahu oleh malaikat. Karena kalau dia kata dia dia boleh baca Injil. Dia tak kerti membaca. Karena kalau kata dia boleh cedok kisah Nabi-Nabi ini daripada Taurat, Dia tidak boleh membaca bahasa Ibrani. Maka sudah pasti ini tanda kenabian Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sudah pasti ada malaikat yang memberitahu dia kisah-kisah ini. Sudah pasti ada malaikat yang memberitahu kepada dia secara detail tentang kisah-kisah Nabi ini. Khususnya Nabi Musa AS yang kisahnya cukup teliti dan detail dalam Quran. Jadi ini akan menyebabkan Nasara dan juga Yahudi berpikir bahawa ini yang boleh bercerita tentang kisah-kisah Nabi ini yang boleh sebut Nabi Idris itu soleh, sabar dan sebagainya. Sudah tentu Muhammad ini seorang nabi yang diutuskan oleh Allah SWT. Tetapi ialah, walaupun ini hujah daripada Al Quran, namun kedegilan mereka dan kesombongan mereka tetap tidak mau beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apapun hujah yang diberi oleh Nabi, hujah yang diberi oleh Al Quran cukup kuat. Tentuan yang dihormati sekalian. Kalau kita lihat dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala ada memberitahu kepada kita tentang bagaimana Nabi Isa alaihissalam diangkat oleh Allah Taala ke langit. Ha, ya. Diangkat oleh Allah Taala ke langit. Dan itu semua orang dah tahu dah. Nabi Idris alaihissalam juga tuan-tuan dalam Al-Quran. Allah subhanahu wa ta'ala memberitahu kepada kita, dia juga seorang Nabi yang diangkat oleh Allah. Dan lebih mengejutkan kita, ketika Nabi Muhammad SAW, Isra' dan Mi'raj, dia berjumpa dengan Nabi Idris AS di langit yang keempat. Ini disebut dalam hadis Bukhari dan Muslim, hadis yang sahih daripada Anas bin Malik An Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haddatha innahu lamma urija bihi ila sama' qol ataitu ala Idris fi sama'ir rabi'ah Hadis yang sahih daripada Bukhari dan Muslim daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu beritahu bahawa ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam mi'raj Nabi berkata, Atai tu ala Idris, aku datang kepada Idris, fisamai Rabi'ah pada langit yang keempat. Bermakna, Nabi berjumpa dengan Nabi Idris, Nabi Muhammad SAW, berjumpa dengan Nabi Idris di langit yang keempat. Ketika peristiwa Isra dan Mi'raj. Persoalannya, adakah Nabi Idris ini, ya, dia tidak dimatikan oleh Allah seperti mana Nabi Isa AS diangkat ke langit adakah Nabi Idris seperti Nabi Isa belum belum wafat lagi dan dia diangkat ke langit yang keempat dan hidup di sana ini persoalannya ah ha, ya ini, ini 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 persoalan yang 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 yang, yang kita perlu bincangkan ah ha, ya jadi kalau kita lihat tuan-tuan dan puan-puan sekalian Allah Taala sebut dalam Al Quran warafanahu makanan aliyah. Kami telah mengangkat apa ni? Kami telah mengangkat Idris ya, pada tempat yang sangat mulia dan tempat yang sangat tinggi. Yaitu maksudnya pada langit yang keempat. Ya, pada langit yang ke, pada langit yang keempat. Ini disebut dalam Al Quranul Karim. Baik. Jadi Nabi Isa alaihissalam juga disebut oleh Al-Quran bahawa dia telah diangkat ke langit. Sekarang kita tengok dalam surah An-Nisa. Ya, dalam surah An-Nisa ayat yang ke-157. 158. Allah Taala sebut barrafa'ahu Allah ilaih wa kana Allah azizan hakima. Nabi Isa itu tidak dibunuh, Nabi Isa itu tidak disolib. tetapi Allah Subhanahu wa taala telah mengangkat kepadanya dan Allah Ta'ala sangat mulia lagi sangat berhikmah. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala menerangkan dalam Al-Quran bahawa dia telah mengangkat Nabi Isa AS. Artinya Nabi Isa itu tidak wafat. Dia tidak disolib. Dia tidak di, dimatikan. Tetapi Allah telah mengangkat dia hidup-hidup ke langit. Dan dalam Quran juga Allah mendedahkan kepada kita bagaimana Nabi Idris AS juga. Dia telah diangkat oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Cuba buka dalam surah Maryam ayat 56 dan 57. Allah Taala sebut Al-Quran wa zkur fil kitabi Idris inau kana siddikan nabian wa rafa'nahu makanan aliah. Ini dalilnya. Enggak langkau sebut wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kitab tentang Nabi Idris, sesungguhnya dia seorang nabi yang benar dan wa rafa'nahu dan kami telah mengangkat dia makanan aliah pada tempat yang sangat tinggi. Maksudnya pada langit yang keempat. Persoalannya. Apakah Nabi Idris ini belum wafat lagi? Seperti mana Nabi Isa. Dia diangkat ke langit dalam keadaan hidup. Dan belum diwafatkan. Dan di akhir zaman nanti akan diturunkan semula ke dunia. Apakah Nabi Idris AS ini juga belum wafat? Dan dia diangkat ke langit. Dan sekarang berada pada langit yang keempat. Sebahagian mufasirin Ah, ha, sebahagian mufassirin mengatakan bahawa betul Nabi Idris ini dia belum wafat lagi. Dia diangkat oleh Allah Taala ke langit yang ke, ke langit dan sekarang berada pada langit yang keempat. Sebab itu ketika Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra' dan Mi'raj, dia berjumpa dengan Nabi Idris di langit yang keempat. Ah, ha, ya. Tuan-tuan, walaupun sebahagian ada ulama tafsir yang mengatakan bahawa Nabi Idris ini belum wafat. Karena Allah Ta'ala sebut, وَرَفَعْنَاهُ makanan عَلِيَا Kami telah angkat dia pada tempat yang tinggi. Namun begitu, tuan-tuan. Para ulama mengkaji ayat ini. Dan daripada kajian itu, disimpulkan bahawa sebenarnya Allah Ta'ala angkat Nabi Idris ke langit yang keempat tidak sama keadaannya. Allah Ta'ala angkat Nabi Isa AS. Nabi Isa AS diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan masih hidup sampai sekarang. Adapun Nabi Idris AS diangkat oleh Allah Ta'ala dan diletakkan di tempat yang tinggi iaitu di langit yang keempat dalam keadaan dia telah pun wafat sebenarnya. Mana dalil? Baik. Para ulama tafsir mereka meneliti laras-laras ayat yang ada dalam al-Quranul Karim. Kalau tuan-tuan boleh buka Quran, cuba buka surah Maryam ayat 56 dan juga 57 dan juga buka surah An-Nisa ayat 157, 158. Surah An-Nisa 157, 158 menceritakan kisah Nabi Isa diangkat ke langit. Ayat surah Maryam 56-57 mengisahkan Nabi Idris diangkat ke langit. Walaupun kedua-duanya dikisahkan diangkat ke langit. Tetapi laras ayatnya berbeza. Cuba tuan tu, tu, lihat. Nabi Mus, Nabi Isa AS begini laras ayatnya. Tengok ni. Ya. Wa ma qataluhu yakinan. Dan mereka. Yang ni orang-orang Yahudi dan juga orang-orang Roman. Mereka tidak membunuh Nabi Isa dalam keadaan yakin bal bahkan rafa'ahu Allah bahkan Allah Subhanahu wa taala telah mengangkat kepadanya dalam ayat tentang kisah Nabi Isa diangkat ke langit ada ada perkataan ilaihi kepadanya Allah sebut dia telah mengangkat Nabi Isa ilaihi kepadanya adapun ayat tentang ang, diangkat Nabi Idris ke langit. Tidak ada perkataan ilaihi. Tidak ada perkataan kepadanya. Allah hanya sebut. Makan Dan kami telah mengangkat ia pada tempat yang tinggi. Jadi ada beza. Nabi Isa AS disebut. Allah Ta'ala menyebut. Kami mengangkat Nabi Isa kepadanya. Kepadanya Allah. Artinya dekatnya Nabi Isa dibawa kepada Allah. Adapun Nabi Idris tidak disebut perkataan ilahi hanya disebut warafa'nahu makanan aliyah. Kami telah mengangkat dia pada tempat yang tinggi yang di langit yang keempat. Di sini menunjukkan bahawa Nabi Mus, Nabi Idris alaihissalam ketika diangkat ke langit dia telah pun diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuma rohnya diletakkan pada langit yang keempat. Adapun Nabi Isa alaihissalam dalam nas-nas Al-Quran yang cukup jelas menunjukkan bahawa dia belum diwafatkan lagi. Allah Taala sebut dalam surah An-Nisa ayat 157, "Wa ma qataluhu yaqinan." Ya, mereka tidak membunuh Nabi Isa dalam keadaan yakin. Ya. Bal bahkan bal ini kalau dalam bahasa Arab dipanggil idrob intiqali. Ini dalam grammar Arab dipanggil idrob intiqali. Maknanya bila sebut bal kisahnya sudah di sebalik itu bahkan Allah Ta'ala telah mengangkat dia kepadanya. Ilaihi kepadanya. dia angkat hidup-hidup. Dan Nabi Isa AS ini akan turun di akhir zaman nanti insya Allah dengan izin Allah Subhanahu wa taala ya dan dia akan memimpin kita semua insya Allah. Ha, jadi ini ini ada disebut dalam Al-Quran tentang kisah Nabi Idris alaihi salam ini. Ha, ya. Ada ulama mengatakan bahawa Nabi Idris ini adalah antara nabi-nabi yang berbangsa Arab. Ya. Namun begitu pandangan itu walaupun dalam tafsir Az-Zamakhsyari dalam tafsir Al-Kasyaf Al-Imam tafsir uh, Az-Zamakhsyari mengatakan bahawa Nabi Idris ini adalah adalah ada daripada kalangan nabi yang berbangsa Arab. Sebab dia kata perkataan Idris itu datang daripada perkataan dirasah. Dirasah itu artinya belajar. Oleh kerana Nabi Idris ini banyak mengkaji, membaca, maka dinamakan dia Idris. Ya, Sedangkan nama dia yang asal bukan Idris. Kata Imam Azam Akhshari dalam tafsir dia. Tetapi pandangan itu pandangan yang lemah. Ya, Jumhur ulama' mengatakan bahawa Nabi Idris bukan Arab. Tetapi dia adalah Nabi daripada kalangan yang bukan Arab. Apa dalil? Dalilnya tuan-tuan. Ialah perkataan nama Nabi Idris ini apabila disebut dia sentiasa dibariskan dengan baris atas. Ya. Dia sentiasa dibariskan dengan baris atas walaupun sepatutnya pada waktu itu dia berbaris bawah. Ha, di sini menunjukkan bahawa dia termasuk dalam perkataan mamnu' minasaraf. Ha, ini juga dalam grammar bahasa Arab tuan-tuan. Mamnu' minasorof ini iaitu apa-apa saja nama-nama yang bukan Arab yang ada dalam Al-Quran, dia akan dibariskan dengan baris atas walaupun ketika itu dia berada dalam baris bawah. Ha, ini payah nak diterangkan. Kena belajar bahasa Arab lah. Ya, macam nama Nabi Ibrahim. Ibrahim dalam Quran. Nama Ibrahim bukan nama Arab. Ismail, Ya'qub, Dawud, Sulaiman, Harun. Ini semua bukan Nabi-Nabi yang berbangsa Arab. Mereka itu daripada kalangan Nabi-Nabi Bani Israel. Ya? Tetapi diturunkan nama mereka dalam Quran yang dalam bahasa Arab. Sedangkan nama itu bukan nama Arab. Sebab itu nama-nama Nabi ini biasanya dibariskan dengan baris atas. Walaupun sepatutnya dibariskan dengan baris bawah. Sebab dia ni mamnuk minasorof dalam ilmu grammar Arab. Belajar bahasa Arab. Ya, Nabi pesan kepada kita supaya belajar bahasa Arab. Ah ha, ya paling tidak kita tahu sikit-sikit sebab nak memahami al-Quran wajib memahami bahasa Arab terlebih dahulu. Ha jadi tuan-tuan yang dihormati sekalian uh, Nabi Isa, Nabi, Nabi Idris alaihi salam ini tuan-tuan yang dihormati sekalian uh, tidak banyak saya sebutkan tadi bahawa tidak disebutkan uh, kisah mereka itu Kisah baginda di dalam al-Quran ya tetapi disebutkan namanya dan disebutkan tentang sifatnya dia ni daripada kalangan orang yang sabar yang berada di bawah lindungan rahmat Allah Subhanahu wa taala ya. Ha, jadi begitulah tuan-tuan yang dihormati sekalian sedikit sebanyak yang dapat kita sampaikan ha, tentang kisah Nabi Idris alaihissalam ini. Saya tidak berani nak menggali kisah Nabi Idris ini daripada riwayat-riwayat ha, Israeliat ha, kalau kita tengok sebagian kita kita tafsir ada mengesahkan tentang kisah Nabi Idris ini tetapi itu merupakan kisah-kisah riwayat Israeliat. Ya, jadi cara saya, keedah saya kita tidak akan uh, mengambil riwayat-riwayat Israeliat ini tentang nabi-nabi tersebut kerana riwayat Israeliat ini banyak yang tidak betulnya. Jadi kita takut kita bercerita tentang kisah seorang nabi yang soleh tiba-tiba kisah-kisah tersebut rupanya semuanya bohong, tidak betul dan nanti ia akan menjatuhkan ya marwah seorang nabi. Sedangkan seorang nabi itu adalah seorang yang yang yang, yang benar. Ya, ya seorang yang sedik, seorang yang benar, tidak mungkin dia melakukan perbuatan-perbuatan yang tidak baik. Sedangkan dalam riwayat-riwayat Israeliat banyak mengkisahkan tentang para ambia ini banyak melakukan kesalahan dan kesilapan. Tidak mungkin. Bagi kita, Para nabi, para ambiak mereka itu maksum. Maksum sebelum jadi nabi. Maksum ketika jadi nabi. Dan maksum walaupun selepas dia wafat. Sebab itu, jangan percaya dan jangan meriwayatkan riwayat-riwayat Israeliat tentang para ambiak alaihimussalatu wassalam ini. Memadailah dengan apa yang diceritakan dalam Al-Quran dan memadailah dengan apa yang diriwayatkan oleh Nabi SAW dalam hadis-hadis baginda. Macam tadi kisah Nabi Idris. Nabi ada sebut dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Muslim bahawa dia ada berjumpa dengan Nabi Idris di langit yang keempat pada masa peristiwa Isra dan Mi'raj. Itu sahaja. Kita jangan tambah-tambah lagi. Ha, ya, Kerana kisah-kisah para ambiya alaihi musallatu wassalam dalam Al-Quran ini kita dengar tidak perlu nak detail sangat. Sebab matlamat daripada pengkesahan dan di dalam Al-Quran bukan untuk kita berenak-enak dan berseronok-seronok dengan jalan ceritanya. Penceritaan dalam Al-Quran sekadar untuk kita mengambil aktibar ha, daripada para nabi ini. Itu saja. Ya, Kisah-kisah ha, dalam Al-Quran bukan kisah panglipulara. Ha, panglipulara lain cara dia bercerita. Kisah-kisah dalam Al-Quran bukanlah penceritaan seperti mana novel. Tidak. Yang panjang berjela-jela. Eh? Ya. Kisah-kisah dalam Al-Quran walaupun dia pendek dan tidak detail. Tetapi di dalamnya syarat dengan pengajaran-pengajaran. Allah minta kita ambil pengajaran-pengajaran itu. Jadi tuan-tuan yang namanya sekalian, saya rasa cukuplah sekadar itu yang dapat saya sampaikan di tepi jalan ini. ya, anak pun dah ada ni. Dan kami pun ingat nak balik ke rumah. Doakan kami selamat sampai ke rumah. Mudah-mudahan kita dapat berjumpa lagi dalam siri ceramah yang lain. Itu saja. Terima kasih kepada Surah An-Nur Seksyen 20 yang tidak pernah lupa untuk menjemput saya menyampaikan uh, sedikit dan berkongsi uh, ilmu bersama tuan-tuan. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak Ustaz. InsyaAllah. InsyaAllah insya bulan depan surau-surau. Ha, InsyaAllah. InsyaAllah. Okay. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.